But based on these defections, I mean, people who are very, very close, well, they relatively close to you. Who are now close to me? Tell me. But I mean, there is that argument that it reflects on your leadership. Yes, I mean, fair. I mean, I do not, dismiss that. That's why I said the forum should discuss this. But then, why is this question not referred to the same experience as all the other parties that went through the same experience? Why is it not the case when 2 million or 5 million or 1 million transferred is not an issue? You see, if the decision to leave is purely a matter of principle, then we can discuss that. Okay, what principles we're talking about? Zaharin, when he left, he said he has no confidence because we are too close to the AP and we support the AP. That's a major policy issue. It's not personal with me. Okay, Zul because he wants to defend Islam. Okay, so why is this being ignored? It's not a personal issue. I mean, it's a policy issue that I cannot condone anymore. I'll be the last. I mean, very difficult for me to go into sack. I mean, that's probably my weakness too. But when it comes to a position where you actually flout or run contrary to the principles and policies of the party, there's a limit. I mean, in a way, it's good that they said a lot. You know, there's this huge obsession. I mean, even Wang Samaju, we just cannot tolerate the presence of the AP. You know, that means how do you then work with Parti Keadilan? And of course, you create some other arguments, but essentially, there's an obsession against the DAP, which I cannot condone. I see you can discuss, you can criticize. You can have a meeting with Lim Guan Eng, you can criticize him. But you can't say because it's a DAP and therefore we can accept him. Sri, antara kita melihat antara Surami trial untuk Sri depan ini dengan masalah defection ya, yang mana lebih risau Datuk Sri bimbang? Bimbang kita kerja perjuangan dan politik ni dia tidak boleh sibuk. Memang kita jalan kerja lah. Jangan isu ini yang direka oleh mereka. Khianat, fitnah, jahat ini ya. Yang sekarang bagi saya baiknya kerana strategi Karpal di mahkamah itu hanya mendedahkan dulu. Betul tak jumpa Najib? Betul. Betul jumpa Muntah? Betul. Ada telefon IGP? Ya. Okey, itu cukup untuk menunjukkan bahawa ia tidak a normal case. Okey. Jadi takkan, sebab tu saya dalam kerja saya melainkan hari di mahkamah, hari lain saya tak campur. Jumpa sekejap masa peguam, saya serah pada peguam. Buat apa saya buang masa banyak? Saya buat kerja. I was in all over. After Sibu, I went to Melaka, was in Penang. I mean, saya jalan. Dan lebih kapal kita bagilah time sikit untuk peguam. Saya kata peguam hari mahkamah cukup lah. Ya. Kalau tidak, kita terperangkap dengan strategi mereka. We are stuck. Dalam last interview Datuk Seri kata, kita macam ni interview Datuk Seri dulu, no way Datuk Seri akan balik kepada jail. So masih confident tu? Ya, masih confident. Now is stronger. Sebab absolutely no case. The whole world knows, all Malaysians know, except yang core UMNO aja. You don't maki hamun, dok fitnah. Ya. You guna apa? You guna Islam, you guna syariat. Dia main semua, termasuk mahkamah syariah. Dia cuba pusing. Ya, tapi kalau berdasarkan fakta dan undang-undang, tak mungkin. Tentang kita balik kongres tadi, bab ni dah defection habis kot. Tentang kongres tadi, apa makna sebenarnya kongres kali ni di Kelantan? Sebab Datuk Seri kata nak address isu defection tu. Kenapa kalau benda tu tak serius kan? Kenapa kita perlu address dalam satu perhimpunan yang besar macam tu? Saya tak kata saya nak address itu. Maksudnya benda ni akan dikeluarkan? Saya percaya dia akan ditanya. Dan sudah kena faham bahawa kita jangan biasa dengan ini bukan Perhimpunan Agung UMNO. Di mana semua diorchestrate dan you kena bercakap ikut line. Kita dalam perbahasan kita tu bebas. Dan kita bagi ruang dan kita bagi tahu
Oleh demikian, saya jangka mungkin dibangkitkan. Wajar dibangkitkan supaya diberikan penjelasan. Walaupun bila saya pergi, saya ke Melaka, saya ke Penang, saya ke Kedah, jumpa negeri, jumpa cabang, anehnya tidak ditanya. Dia tahu. Macam di Penang, semua tahu. Syarikat mana, nak minta kontrak mana, semua tahu. Jadi saya tak tambah, saya tak sebut apa. Jadi jangan underestimate keupayaan. Dan yang akan datang tentang pertandingan tu ada kemembangan tidak tentang mungkin orang luar cuba sama kalah dengan UMNO setiap kali kalau pemilihan parti gaduh apa semua. Dalam fikiran tu lihat macam mana? Ya, persaingan tu bagus. Jadi dia dah hangat sikit, dah boring. Okey. Jadi persaingan biarlah ada persaingan di mana untuk pertandingan beberapa jawatan pun. Saya ingat tidak harus menimbulkan masalah. Pilihannya tak ada pilihan kalau gitu. But the rumors that there are more than just persaingan. It's also a question of factions within the party. I mean, I've read about it. Yeah, you wrote about it, I suppose. But these rumors, I mean, I don't, because orang cakap soal faction, soal saya tak tahu, saya tak tangkap. I'm not dismissing it. I know what faction is. I was in UMNO for a long time. Yeah. Tapi saya tengok ada cuaca, tengok kekuatan kita, dia panggil program. Dia program semua, dia panggil semua tokoh hadir. Tak ada kata umumnya negeri ini tokoh ini saja, negeri ini tokoh ini. Tak betul. Jadi faction ini bila jadi parah tu bila umpamanya negeri-negeri atau cabang tu hanya mengiktiraf sebahagian calon atau sebahagian tokoh dan tidak yang lain. Dan ini tidak berlaku. Tak membahayakan parti dalam masalah. Setakat ini saya tu membimbangkan beberapa wartawan tapi tidak membimbangkan saya. Seriously. Okay. Because dia orang kalau ada perbincangan panas sikit dalam mesyuarat, itu bagi dia big thing. I mean, dia tak tahu saya kalau saya chair mesyuarat memang panas. I mean, kalau saya by nature, I express myself. I disagree. Sebab tu kadang-kadang saya banyak juga tak hadir mesyuarat. Kerana bagi ruang mereka. Panas dalam mesyuarat tu. Kadang bagi pandangan, I mean, I disagree, I criticize. It's quite normal. I mean, my style of it, jadi I tidak fikir ini harus ditafsir sebagai orang beza pendapat. Tak calon tu. Saya ingat dulu macam Sabah. It's a big issue Malaysia kini. Big faction fight because I don't see that. Because I have my views. And then because anti-Christian, pro-Muslim, sekejap okey lah, But to kalau orang macam saya, apa yang kita buat masih lagi dianggap anti-Christian, then not easy lah to find tolerant like that, because kita ambil barubian, kita angkat. Saya tak ada I don't have that problem at all. But people have to perform, and kita kena tahu commitment to the party must override. Jadi untuk beri pilihan pada wakilan Datuk Seri, tak kisah perlawanan daripada peringkat bawah sampailah setinggi-tingginya. Kalau dia rasa perlu, dia nak, macam mana kita nak halang? Kita kata democratic exercise, orang boleh pilih direct elections untuk pimpinan. Jadi kita nak halang susah juga. Dia ada peringkat awal dulu memang saya tak berapa setuju sebab baru sangat parti tu. Kita baru berkembang, jadi terus nak. Sekarang kita dah ada cabang di semua peringkat dan ahli parlimen ramai, pimpinan negeri ramai. Jadi pool dia tu lebih besar. Dulunya maksudnya waktu zaman Rahman Osman nak bertanding dulu ke? Ya, dulu peringkat awal tu Rahman pun masa tu saya di penjara. Lepas tu masa saya Usin. Ya, sebab tak bising juga sekejap tu dengar kan? Ya. Hari hitam semua. Ya. Itu ialah you boleh bertanding. Bukan saya kata tak boleh bertanding kalau saya usir, tapi untuk ungkit kiri kanan sosialis tak sesuai, bukan patut dalam keadilan. Saya tak, sebab tu saya pertahankan saya usir dari segi itu.